Okay, first kita ada tiket terminal ni. Lepas tu, kita ada Wardah sunblock yang warna kuning. And then we have apa ni? Kepala charger or whatever you call it. And then we have money from mother. We have cable untuk kepala charger tadi. Lepas tu kita ada purse yang dah kotor. Yep. And then ada tisu. Tisu. Lepas tu kita ada Maggi cukup rasa. Sebab tak mahu nak letak dalam bag, so kita letak dalam tu. Ada nail polish. Yang ni apa, peel off. Beli dengan ayah. Lepas tu ada pin, because why not. And then okay, tu je. Then lepas tu inilah sipah. Assalamualaikum. Oh, so baru kita orang berdua je. So let's angkat barang. Let's go. Tak banyak pun, biasa je. Situlah Murni. So Afifah dekat je. Satu. Let's go angkat. Dia balik sebab rumah dia kat polis. So dia online dekat rumah. Tinggal seorang. So nanti-nanti je lah. Okay, so cerita dia macam ni. Okay, abaikan dia jerok kat situ yang sangat aneh. Okay, cerita dia macam ni. Sebelum ni dapat, tak dapat kolej. Lepas tu buat rayuan dapat dekat rumah pelajar Taman Universiti tu. Yang sebelum ni, dia macam luar daripada UiTM lah. Macam jauh juga kalau nak dibandingkan dengan rumah sewa. Rumah sewa lagi dekat daripada Taman Universiti tu. Lepas tu dah duduklah situ dalam 3 hari. Lepas tu cuti puasa kan, so macam tak duduklah situ. Lepas tu tiba-tiba waktu dah balik Shah Alam tu, sebab cuti puasa tu, dia beritahu yang semua pelajar dekat Taman Universiti tu kena pindah masuk kat dalam kolej. So time tu tak boleh nak buat apalah kan, sebab dah dekat Shah Alam. Macam tu. So disinilah saya datang waktu semua orang tengah online. Orang semua tengah online kelas di rumah sebab ketiadaan air di sini. But here I am.
Pindah sorang-sorang waktu bulan puasa. Itulah kisah ni, dapat tulis. 10.